pun dah minit, minit untuk speaker ni Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat uh, selamat tengah hari semua. Okey kot rasanya. Dengar kepada yang ada dalam Zoom ni, kalau dengar okeylah kalau tak dengar boleh bagi tahu eh. Takut suara ni tak dengar ke. Jadi saya akan mulakan uh, sesi sharing tentang qualitative research. Okey eh. Uh, jadi uh, saya pun akan buat recording dekat YouTube ni jadi lepas ni boleh tengok balik sesi recording dekat YouTube live channel tu Jadi saya terus uh, share screen, share screen, uh, powerpoint, share screen, share Terus balik. Okay, okay uh, jadi ini dah slide yang saya dah bagi uh, lecture ni kepada undergraduate lah hari Jumaat yang lepas tu Minta maaf sekali lagi tak dapat nak buat live uh, YouTube session tapi saya dah buat uh, secara uh, fizikal lah kelas kepada undergraded. Jadi hari ni saya repeat je. Repeat je kepada uh, semua penonton di uh, Zoom dan juga di YouTube. Jadi dekat uh, slide ni saya tunjukkan juga QR code ni QR code ni ke, kepada uh, YouTube channel saya untuk tengok lagi recording session yang sebelum ni. Sebelum ni saya ada kongsikan tentang sistem tech review dan juga main delay. Jadi kali ini tentang qualitative research bertumpu kepada interview dan focus group discussion sebab uh, untuk qualitative research ni sendiri ada banyak lagi method of data collection selain daripada interview dan focus group jadi yang benda yang lain tu tak ditumpukan sebab uh, interview dan focus group discussion yang, yang commonly used dalam uh, bidang saya ni lah dan bidang kebanyakan kepada, daripada audiens semua iaitu bidang farmasi praktis dan juga health service research Okay, jadi uh, learning outcomes, bila kita buat sharing session je, kita akan tumpu kepada objektif yang nak dicapai lah selepas habis sesi ini, iaitu pertama sekali untuk understand the concept of qualitative research. Jadi saya akan sentuh uh, detail lagi tentang konsep dia. Bila kita tahu konsep tu, baru boleh apply lah. Apply kepada research yang kita nak buat tu. Yang keduanya bila habis je lecture ni you should be able to discuss the importance of transparent reporting. Di transparent reporting ni yang related to qualitative research lah. Walaupun untuk semua research yang berlainan, research lain seperti qualitative research pun kita perlukan transparent reporting lah. Transparent reporting ni maksudnya kita report secara uh, tak bias ataupun uh, apa low risk of bias lah. Sebab kalau tak ada uh, apa tak ada mekanisme untuk uh, memastikan tak ada bias tu. Jadi orang boleh buat sesuka hati je, boleh buat conclusion ikut sesuka hati je. Jadi itu tak, tak transparan. Yang ketiganya ialah um, lepas habis lecture ni boleh explain the essential components in correct checklist. Correct checklist tu ialah checklist yang berkaitan dengan qualitative research. Seperti dengan uh, systematic review. Systematic review kita ada checklist yang namanya ialah PRISMA. PRISMA stand for Preferred Reporting Item for Systematic uh, dan meta analysis review and meta analysis so correlation analysis ni yang berkaitan dengan kualitatif okey seterusnya uh, detail lagi tentang definition of qualitative research jadi bila sebut qualitative research je uh, orang yang ber, yang berkaitan dengan research ni akan tahu famous uh, textbook yang digunakan jadi famous textbook yang digunakan tu ialah yang di, dikarang oleh authornya ialah Creswell ataupun nama punya Prof John W Creswell. Jadi Creswell ni ada banyak buku yang diterbitkan. Antara buku yang popular ialah Research Design ni. Research Design ni merangkumi juga quantitative sekali sebab dia tulis itu Research Design, kualitatif, kuantitatif and Mixed Method Approaches. Jadi buku ni tebal, boleh uh, buat sebagai rujukan juga lah dan kepada yang nak buat research tu, nak letakkan dalam introduction part, introduction review ke, untuk discussion ke, untuk memahami lebih lanjut lagi, boleh lagi refer kepada buku ni. Buku teks ni selalunya akan available lah kat mana-mana universiti dekat Malaysia ni, IPTA ke IPTS. Kalau tak ada pun boleh je beli dekat uh, online tu. eBay ke Shopee mungkin ada. Ataupun Amazon lah selalunya ada. Jadi daripada uh, buku teks Christwell ni, di, disebut tentang kritis research ni ialah Approach for Exploring and Understanding. Explore dan Understand adalah keyword yang selalu digunakan untuk kritis research. Kalau so, kita tengok jenis artikel, ada aim and objective. Objective of the qualitative research selalunya, to explore. Jadi memang kita tujuan untuk buat qualitative research, kita nak tahu lebih lanjut lagi tentang uh, meaning individuals or groups ascribed to a social or human problem. Selalunya, uh, research topic itu memang berkaitan dengan uh, human sign, tentang uh, social sign. Seterusnya, uh, buku yang famous juga iaitu qualitative, inquiry and research design choosing among, among five approaches karangan Creswell juga dan juga ada co-author yang lain jadi uh, bila sebut co-author research je orang akan bertanya lah tentang apa approach yang digunakan approach yang digunakan tu merangkumi terdiri daripada lima approach jadi lima tu ialah narrative research, phenomenology, rounded theory, ethnography dan case study jadi untuk pharmacy practice research ataupun health service research Selalunya menggunakan Approach yang kedua, itu phenomenology. Jadi untuk lecture ni Saya hanya sentuh yang kedua je lah, yang lain-lain tu uh, boleh Try cari sendiri. Kalau search internet pun Akan ada lah sebab uh, ilmu quality research ni memang dah establish uh, Globally juga Jadi tentang phenomenological research ni, ia describe Different people perspective of a shared experience Jadi kita nak dapatkan perspektif Research participant tu Tentang Uh, apa yang telah dilaluinya tu yang sama. Jadi kita ada inclusion dan exclusion criteria bila nak rekrut research participant ni. Kita nak nak jadikannya spesifik lagi supaya participant tu akan kongsi perspektif tu lebih kurang sama je untuk semua participant. Contohnya untuk in-depth interview, kita akan rekrut uh, beberapa orang sampai reach data saturation. Uh, jadi dari data saturation ni selalunya ada dah reference mengatakan 5 hingga 20. Uh, mungkin kita target dalam uh, belas belas ke kan jadi uh, macam mana nak dapat sampai Atas saturation tu ialah bila contohnya kalau uh, kita tengok research artikel dia kata 17 uh, 17 research participant yang recruited jadi kemungkinan uh, 16 16 research participant dia dah buat dah uh, transkrip dah buat thematic analysis dah keluar isi penting tu lepas tu dia buat yang ke-17 tak uh, dia pun buat thematic analysis jadi tema-tema yang, yang research participant yang ke-17 tu ada overlap dengan 16 yang awal tu. Bila dah overlap, kita boleh conclude kalau kita recruit lagi uh, participant yang ke-18 pula uh, macam no point sebab isinya sama je. Tema tema dia dah overlap. Jadi uh, sebab tu kita nak kan uh, research participant tu dalam inclusion data terteria yang spesifik supaya uh, dapat mencapai data saturation tu lah. Kalau broad sangat tu, tu yang uh, akan jadi lambat nanti untuk sampai data saturation dan kita tak uh, bertumpu lah, bertumpu, tak fokus kepada tajuk tu lepas tu research pun trying to understand what is like from the point of view of the participants jadi participant tu sendiri mencuba untuk make sense of their personal and social world jadi uh, participant tu akan beri jawapan kepada interview question by researcher tu lepas tu researcher tu yang akan buat probing question This still try to make sense of the participant. Jadi kalau in-depth interview tu uh, ada seorang interviewer untuk tanya soalan yang broad yang general ataupun besar topiknya. Lepas tu uh, participant tu akan jawab berdasarkan soalan tu. Dan bila dia jawab sikit je, researcher tu kena buat probing question lagi ataupun prompt. Kena tanya lebih lanjut lagi. Sebab uh, secara naturalnya kalau kita berbual berborak dengan orang lain pun jawapan mungkin singkat je, contohnya soalannya, apa pendapat anda tentang pengalaman apa, ambil ubat di rumah kan, apa medication management in home kan lepas tu mungkin participant tu kata okey je, tak ada masalah, jadi memang natural orang akan jawab macam tu, jadi researcher tu sendirilah, peranan researcher tu untuk tanya balik untuk go deeper, untuk dapat explore lagi jawapannya, jadi antara contoh probing question ni ialah Mungkin boleh boleh tanya uh, can you tell me more? boleh boleh bagi tahu lagi tak apa maksud kepada tak ada masalah tu uh, ataupun boleh cerita lagi lanjut tak tentang pengalaman tu. Jadi memang researcher tu kena ada skill untuk a uh, korek macam kod angkodlah korek lagi pengalaman orang tu. Uh, jadi orang participant tu pula ialah memang dia nak mencuba untuk bagi tahu apa yang dia tahu lah tapi berdasarkan uh, kemahiran researcher tu sendiri untuk buat probing question. Jadi uh, ini adalah contoh penelitian research. Sebelum ni pun dalam systematic review saya ada tekankan tentang uh, pilot artikel. Pilot artikel tu maksudnya contoh artikel, journal artikel yang kita boleh tengok method dia, tengok cara dia tulis tu supaya kita pun boleh gunakan untuk research kita. Dan untuk mencari pilot artikel ni, kita nak cari journal yang berkualiti. Sebab dalam internet tu kalau kita search je, uh, ada macam-macam jugalah artikelnya. Mungkin ada artikel tu tak berkualiti uh, sebab mungkin Uh, author ataupun researcher tu hantar je manuskrip lepas tu journal artikel tu pun tak ada proses reviewer re, apa independent reviewer tu ke blind blind reviewer jadi dia terus terima saja tanpa tengok apa apa apa, uh, apa potensi bias ke apa jadi saya dah check dah recent uh, journal publisher ni memang antara yang uh, baguslah sebab dia ISR journal ataupun web of science journal jadi kita tahu reliable boleh digunakan untuk jadi rujukan saya besarkan sikit ni kan. Jadi ini adalah antara research uh, research study, uh, authored by famous researcher uh, uh, Prof Azmi Hasali ya, renowned researcher uh, dia dah meninggal dunia dah, tapi ilmu dia tu masih lagi digunakan. Uh, jadi itulah bagusnya. Antara objektif kita buat research ialah kita pun nak menjadikan ilmu yang kita contribute ni dapat bermanfaat kepada semua orang juga lah. Jadi research ni berkaitan dengan uh, qualitative exploration of hypertensive patient, patient yang ada high blood pressure. Uh, apa perception dia tentang quality use of medication in hypertension management at the community level. Jadi kita tengok terus abstract dia dimulakan dengan objektif. Objektif dia ada keyword explore. Uh, jadi bila ada explore je kita tahu ialah qualitative research. Iyalah ya, kalau explore tu ialah uh, qualitative research. Pastu a uh, tentang perspektif of the patient lah tentang quality use of medication and issues related to Hypertension management at the community level in Malaysia. Jadi method yang digunakan ialah focus group discussion. Focus group discussion ni ialah interview secara beramai-ramai dalam uh, 4 orang participant hingga 12. Tapi idealnya enam uh, 6 hingga 8 macam itulah. Dia ada banyak references yang mengatakan macam tu. Fokus group discussion ni pula uh, di dikawal oleh moderator. Researcher yang nak interview tu dinamakan sebagai moderator lah. Jadi moderator untuk Focused Education ni perlu lebih banyak kemahirannya untuk uh, mengawal keadaan. Kadang-kadang dalam Focused Education tu uh, interaction dia banyak. Memang kita uh, target fokus discussion untuk mendapatkan interaction antara research participant berbanding kalau uh, interview, in-depth interview, one-to-one -one interview tu saja kita nak dapatkan uh, Uh, pendapat daripada seorang participant sahaja, tapi bila ramai-ramai ni, dia cakap ramai, jadi moderator tu perlu ada kemahiran untuk mengawal keadaan lah. uh, jadi sebab tu kena ada uh, training juga untuk uh, implement focus group discussion ni, jadi yang ni dia tulis a, a total of 17 hypertensive patient, 17 ni maksudnya in total uh, participant yang dalam group tu, bukannya 17 group tapi 17 patients, were purposefully recruited jadi method of sampling ialah purposive. Purposive ni maksudnya kita tengok kriteria dia. Participant yang follow kriteria kita nak tu, kita terus ambil. Jadi in total dilaporkan ada tiga focus group discussion with semi-structured interview were carried out. Okay, semi-structured interview pula ialah interview yang ada soalan dah disediakan daripada awal tapi secara semi structured berbanding kalau structured maksudnya kita memang nak fix soalan tu tak boleh nak ubah modify tapi sebab qualitative research ni subjektif kita bertanya soalan tu orang akan jawab dan soalan seterusnya tu mungkin bukan uh, soalan yang kedua uh, berdasarkan interview uh, guide interview protokol tu uh, jadi kena disesuaikan dengan keadaan uh, jawapan kepada participant tu mungkin kita langkah ke, ke soalan yang last ke sebab uh, kita meraihkan jawapan partisipan tu dan kita pun, pun memang nak buat probing question kita nak kena jadi uh, apa good listener apa yang partisipan tu jawab kita kena uh, apa, uh, follow up dengan question yang seterusnya ok lepas tu resultnya kita tengok resultnya dia uh, apa method dia dia buat ialah all the conversation were audio recorded jadi interview tu dirakam secara uh, suaranya lepas tu transcribe verbatim lepas tu di type semula lah lepas tu thematically analysis thematic analysis dia keluarkan isi penting tu three major themes were developed. Uh, jadi ada tiga major tiga tema, tema utama jadi tema yang pertama tu ialah medication adherence among hypertensive patients jadi tema ni di dia down da research ni dapat daripada transkrip. Transkrip tu dia buat coding dulu. Coding tu dia keluarkan isi penting, ada ada keyword-keyword dia tu. Jadi ada banyak code-code tu dia akan merge pula jadikannya tema seperti kalau kategori yang sama jadi tema yang samalah. jadi sebenarnya analysis analisis tu sendiri a uh, saya dah buatlah workshop sebelum ni dia, dia lebih daripada sejam juga. Jadi kali ini saya hanya bertumpu kepada qualitative research yang secara general je untuk introduction dulu. Jadi berbalik kepada tema yang dilaporkan oleh jurnal artikel ni Tema pertama, relationship address among hypertensive patient. Yang kedua, safe management of hypertension Dan yang ketiga, patient knowledge towards hypertension Jadi semua yang bawah-bawah ni pula ialah huraiannya lah Jadi kita tengok kat sini, result untuk quantitative research Hanya berdasarkan perkataan je, words analysis Dia tak ada number statistik macam quantitative Jadi memang dia berlainan sebab objektif utama kualitatif study bukannya untuk generalize the conclusion uh, kalau kualitatif memang kita generalize sebab tu kita ada sample size calculation supaya kita, apa sample yang kita rekrut tu nanti mewakili lah population yang kita nak generalisekan conclusion tu Jadi kita conclusion kepada artikel ni the misconception about the side effect of hypertensive medication has led to poor adherence among the participant jadi kita bertumpu kepada content dia je apa pendapat patient tu berdasarkan tema yang dapat tu itulah conclusionnya. Okey, jadi uh, saya apa, uh, go deeper lagi lah untuk artikel ni lagi. Jadi saya buat macam uh, bedah orang kata bedah buku. Jadi ini ialah bedah jenis uh, artikel lah. Dalam method section pula untuk jenis artikel yang sama tu, study yang sama, dia ada mention tentang correct ni. Correct stand for consolidated criteria for reporting qualitative research dia ada 32 item checklist for interviews and focus groups memang dibuat khas untuk interview dan focus group lah lepas tu ada mention juga tentang phenomenology approach was utilized in this study dia ada terangkan dan ada ada rujukan juga lah, rujukan 24 ni boleh tengok lah kalau nak tengok masing-masing untuk -masing tengok sendiri nanti okay. seterusnya the importance of transparent reporting. Jadi ini adalah screenshot untuk uh, correct tu. Correct tu guideline untuk buat qualitative research related to interviews dan focus group. Jadi uh, kenapa kita perlu transparent reporting? Kalau tak ada transparent reporting, jadi uh, study design tu akan jadi poor dan inadequate reporting which can lead to inappropriate application of qualitative research in decision making, healthcare, health policy and future research. Jadi statement ini sebenarnya saya ambil daripada yang dah saya alat ni, daripada correct article ni juga. yang saya alat warna merah tu. Dan yang lain-lain ni saya nak, nak, nak tekankan tentang uh, kita menggunakan correct ni juga untuk critically appraise studies. Bila dah publish je artikel, orang nak baca je artikel tu, kita nak tahu gak kualitinya, kita menggunakan uh, critical appraisal tool lah. Atau critical appraisal tool ialah Korek uh, ni dan ada juga banyak tool yang lain tapi Korek ni antara yang uh, acceptable by qualitative researcher worldwide kat lah Although check list for ticket proposal are available for qualitative research there is no widely endorsed reporting framework for any type of qualitative research jadi ini statement by the uh, author of Korek tu jadi artikel ni sebenarnya dia nak tunjukkan macam mana dia develop the Korek checklist tu sebelum dia develop tu dia katalah problem statementnya sebelum tu tak ada lagi yang widely endorsed reporting framework. Ah uh, jadi sebab tu dia nak buat dia artikel ni publish on 2007. Author ni buat apa uh, research work untuk develop correct ni masa 2007 dan se sekarang ni memang masih digunakan lagi. Jadi walaupun dia nampak outdated tapi sebab still digunakan memang boleh gunalah correct ni. Takat ni memang tak ada lagi yang updated version lagi. Lepas tu dia nak cakap juga author yang buat uh, co apa correct ni dia kata Checklist ni untuk in-depth interviews dan focus groups The most common methods for data collection in qualitative health research nah, Jadi saya bertemu kepada health research, health service, pharmacy practice Mungkin kalau bidang lain tu uh, mungkin ada lain lah uh, data collection uh, method dia tu Jadi nak tunjukkan tentang uh, macam mana uh, detail proses ni untuk dapatkan 32 item kepada checklist tu antaranya dia buat literature review juga literature review ni pun macam lebih kurang seperti review ah dia buat macam prisma flow diagram tu jadi komponen dia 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 dapatkan daripada pelbagai online database ni medline sina lepas tu ada lagi database yang lain dikumpulkan lepas tu dia buat ada screening lah screening filter apa yang perlu tu lepas tu last sekali adalah dapat item dia tu jadi item tu pun berdasarkan consensus among the authors Okay, jadi yang ni nak highlight lah. The checklist aim to promote complete and transparent reporting among researchers and indirectly improve the rigor, comprehensiveness and credibility of interview and focus group studies. Jadi memang kita target untuk dapatkan credibility lah. Orang kata uh, kualitatif ni dia macam tak subject, tak objektif sangat, tak spesifik. Um, contohnya saya besar lah, saya besar kekerasan pun tak ada. Lepas tu uh, banyak benda lah yang tak dia tak macam tak sistematik sangat berbanding kuantitatif tapi uh, sebab tu kita nak jadikannya uh, dipercayai di reliable kita menggunakanlah correct checklist ni menggunakan guideline yang memang dah establish ni ok ini basic definition dia nak terangkan lah tentang apa quality study ni quality study ni uh, yang study menggunakan non quantitative methods to contribute new knowledge new knowledge and to provide new perspective in healthcare jadi uh, dalam call sendiri dia sebut ada dua jenis tu iaitu interviews dan focus group. Jadi interviews ni uh, one to one, focus group seram ramai. Uh, jadi detail lagi description tentang interviews. Kalau interview dia uh, orang sebut in depth interview. Uh, temu ramah secara mendalam and semi structured. Semi structured ni ada soalan dia dah dibuat awal-awal tapi soalan tu pun bukannya fix tapi boleh diubah berdasarkan jawapan partisipan sebab tu semi separuh di structured. Explore the experiences of participant and the meaning they attribute to them. Pastu uh, researcher yang tanya soalan dalam interview ni dia akan uh, menggalakkan partisipan untuk bercakap lagi. Jadi sebelum soal, interview so interview question berdasarkan topik tu ada jugaklah uh, overview of the session tu nak kata macam uh, temu ramah ni tak ada betul tak ada salah boleh je bagi tahu apa-apa pendapat uh, jadi adalah uh, disclaimer sebelum tu lepas tu soalan yang ditanya tu pun ialah open ended question maknanya soalan yang memerlukan jawapan uh, lebih panjang berbanding close ended close ended tu yes or no saja ataupun uh, serendah nombor ada pilihan jawapan uh, jadi open ended ni ada banyak jawapannya usually in one to one interview Lepas tu interviewer tu pun dia boleh reward boleh ubah perkataan dalam question tu boleh reorder মানে soalan pertama lepas tu soalan ke-8 blah ke lepas tu patah balik soalan kedua ah or clarify the questions to further investigate topic introduced by the respondent. Jadi sebab tu interviewer ni yang idealnya ialah seorang je interview interviewer untuk semua participant yang ada. Jadi uh, tak berbeza tak berbeza lah uh, approach di interview tu sebab dia ada proses reword, reorder, clarify the questions tu berbanding kalau uh, mula, uh permulaan interview tu kita gunakan seorang interviewer lepas tu nak nak pass kepada research assistant pula kalau nak buat macam tu boleh tapi dengan cara tagging dulu lah uh, contohnya research, participant pertama tu interviewer pertama uh, interview tapi interview kedua tu pun ada juga tagging dia nak tengok macam mana approach dia dan sebelum tu pun ada training, ada discussion nak bagi uh, consistent approach interview tu Lepas tu uh, in interview ni selalunya digunakan untuk study the experiences and meanings of disease and to explore personal and sensitive themes jadi kalau kuantitatif tu pun uh, ada juga kita dapatkan data tentang topik-topik ni tapi data tu limited, limited maksudnya disebab close ended ada soalan uh, agree disagree ke kan jadi soalan tu uh, ada jawapan yang limited boleh, boleh juga di follow up dengan qualitative research untuk dapatkan lagi uh, opinion orang yang menjawab soalan uh, quantitative, itu ialah mixed method lah mixed method ni boleh dibuat mula quantitative dulu lepas tu baru qualitative ataupun qualitative dulu baru quantitative kalau qualitative dulu maksudnya Uh, kita nak da dapatkan pendapat uh, orang dulu tentang tema yang ada daripada tema tu pula kita boleh buat uh, questionnaire pula questionnaire untuk quantitative research Okay, in the interview ni pun uh, membantu untuk identify potentially modifiable factors for improving health care uh, jadi sebab kita nak dapatkan faktor kepada sesuatu masalah tu uh, research yang sesuai ialah qualitative lah sebab um mungkin kalau kuantitatif pula ada soalan jawapan tu berdasarkan literature review ataupun berdasarkan uh, pendapat orang lain sebelum ni tapi sebenarnya kalau peserta tu dia ada pendapat yang lain pula dia ada uh, faktor yang lain jadi dengan adanya open ended question by qualitative research ni kita dapat uh, identify uh, jawapan yang sebenarnya tu kesetunya okay, focus groups focus group pun menggunakan semi structure juga discussion with group of for to twelve people, jadi statement ni diambil daripada correct tadi dah correct uh, artikel tu uh, 4 to twelve. ada juga uh, reference lain yang mengatakan uh, itulah, bilangan ahli dalam focus group tu ada yang kata boleh uh, 5 hingga 8 macam tu, tapi tak kisah je, asalkan kita ada reference lah reference yang reliable aimnya to explore a specific set of issues jadi moderator orang yang interview tu Often comments the focus group by asking broad question. Tanya soalan secara uh, luas dulu about the topic of interest. Lepas tu research participant mana-mana boleh jawab dulu uh, siapa yang nak jawab. Tapi kalau tak ada siapa yang jawab, moderator akan uh, point lah pada siapa tu. Lepas tu uh, akan ada probing question juga. Tapi lebih fokus kepada untuk ada interaction daripada research participant yang lain. Lepas tu dah habis uh, research participant pun tak ada lagi nak jawab apa. So uh, moderator akan uh, continue dengan bertanggungjawab soalan yang lebih fokus kepada thesis topik tu juga lepas tu aa, memang fokus utama fokus group ni ialah untuk interaction with each other, sebabnya kalau ada interaction tu, barulah participant tu dia akan teringat apa-apa pengalaman sebelum ni, berbanding kalau interview seorang tu mungkin dia tak teringat sangat lah Jadi, uh, interaction itu encourages respondent to explore and clarify individual and shared perspective. Jadi, kegunaan uh, focus group ni untuk uh, explore health issues, program, intervention and research. Okay. overview of correct checklist. Jadi uh, slide-slide seterus ini saya akan detail out lagi lah tentang correct checklist ni. Apa checklist tu, background dia, understanding of correct checklist. Lepas tu ada domain, domain ni kategori ni lah. Dia ada kategori tiga kategori untuk 32 item tu. Apa benefits dia, challenge, lepas tu practical application. Jadi ini pun saya buat macam repetition sikit lah, tadi pun dah, dah sentuh sikit apa uh, correct ni ialah tool tool tu critical appraisal tool uh, alat untuk kita access uh, research, research artikel tu berkualiti atau tak jadi uh, itu untuk orang yang membaca jenis artikel tapi untuk orang yang nak buat research pun uh, dia boleh gunakan jugalah tool ni untuk buat research yang berkualiti sebab sebelum orang lain access journal uh, access research, article kita jadi awal-awal lagi sebelum kita buat research tu sendiri kita dah fulfill dah uh, checklist yang ada tu untuk enhance transparency and quality in reporting qualitative research ada 32 item uh, reporting key aspect of their research process widely recognized, that established lah and recommended by the engineers and organization in the field of qualitative research Objektif correct ni improve the quality and trustworthiness of qualitative research by providing a standard framework for reporting To ensure comprehensive reporting of research team uh, Jadi domain itu uh, terdiri daripada research team kat maksudnya checklist tu Checklist tu pun dia nak bagi transparent siapa research team tu tentang Reflexivity, study design macam mana, data analysis and reporting in qualitative studies jadi bila kita follow correct checklist ni, researchers dapat improve transparency, reproducibility and credibility of their quality research findings. Understanding the correct checklist. Jadi dia ada tiga domain, tiga kategori utama untuk 30 item checklist dia dibagi kepada pertama domain 1, research team and reflexibility. Ini domain 1 ni cover sampai item nombor 8 ni focuses on the team's composition, expertise, and reflexivity. It emphasizes addressing the researcher's influence on the research process. Domain to study design. Until 25 item, items number 25, pertains to the study design aspect of qualitative research, including research question, sampling strategy, and data collection methods. Ini domain ketiga ni pula tentang data analysis and reporting covers remaining item lah, sampai 32 item focuses on the data analysis and reporting process including the coding process themes and software use jadi ni detail lagi lah tentang uh, domain 1 research theme and reflexivity personal characteristics dalam checklist tu disebut lah kena report dalam uh, research report kita tu tentang personal characteristics of the qualitative researcher jadi kita nak avoid personal bias lah. Instead, researcher should recognize and clarify for readers their identity, credentials, occupation, gender experience, and training. Uh, jadi kalau biasa baca qualitative research tu, kita akan nampak uh, ada report tentang researcher tu sendiri, dia attend training tak? They attend training dekat qualitative, uh, tentang qualitative ni, patut experience dia uh, tentang qualitative research. Gender ni pula, mungkin sebab kalau ada topik yang berkaitan gender tu lah. Uh, kalau research participant tu memang khas pada perempuan je Mungkin tentang uh, breast cancer ke uh, Jadi interviewer tu lelaki atau perempuan Dia ada perbezaan perspektif lah tu Lepas tu occupation pun uh, Kalau apa, research participant tu occupation dia Pharmacist Jadi interviewer tu pharmacist ke uh, Kalau pharmacist juga boleh uh, just report je dah Okay lepas tu uh, Seterusnya relationship with participant. yang uh, jadi lebih detail, interaction between researcher and their participant should be described. Sebab dia ada effect. Ni dia bagi contoh uh, apa influence dia. Contohnya research ni antara clinician dengan researcher. Clinician dan dengan patient. Clinician tu ialah researcher. Clinician tu researcher. Clinician tu researcher. Research participant dia ialah patient. Jadi clinician tu mungkin ada uh, deep understanding of patient issues but their involvement in patient care may inhibit frank discussion with patient participant uh, when patient believe that their response will affect their treatment Then mungkin patient tu dah biasa uh, jumpa doktor tu ada regular follow up appointment lepas tu uh, clinician tu pula nak interview masuk dalam research jadi apa jawapan patient tu mungkin dia berhati-hatilah untuk cakap tak nak bagi uh, clinician tu rasa negatif ke jadi dia tak freely exp, apa uh, bagi tahu jawapan yang sebenar jadi sepatutnya uh, lagi bagus kalau researcher tu tak ada kaitan pun dengan research participant tu dia lebih uh, apa avoid bias lah. Okay, study design domain kedua untuk 32 item correct tu berkenaan dengan theoretical framework Okey, jadi a uh, sebab tu kena mention approach yang digunakan. Ya, contoh kat sini a uh, phenomenology to describe the meaning of significant of experiences. Uh, sebab dalam checklist tu pun memang dia dia akan ada pertanyaan lah adakah dalam research report tu mention tentang uh, apa approach ataupun orientation yang digunakan kalau ni phenomenology ataupun yang kalau pilihan lain ada yang tadi narrative, etnografi, study tadi tu okay, seterusnya participant selection uh, memang selalunya untuk kualitatif ialah purposive sampling jadi researcher should report the sample size maksudnya bukannya kira calculation of sample size tapi the final sample size, final number of the research participant contohnya tadi 17 participant, 70 participant asalkan ada report tu dalam checklist tu kita boleh tick lah ada ada di dilaporkan di Seterusnya tentang setting okay, Setting tu maksudnya uh, Tempat Tempat dibuat uh, Interview tu Jadi tempat tu memang sensitive lah perlu di, di tempat yang uh, Isolated Tak ada ramai orang Sebab uh, Kita nak bertanya tu Tak nak bagi influence lah Orang yang nak menjawab tu Lepas tu uh, Perlu Ada tempat yang uh, Apa Yang sesuai lah partisipan karakteristik. Lepas tu, uh, partisipan karakteristik tu pun perlu dihuraikan, di, perlu dilaporkan lah. Basic demographic data should be reported. Jadi readers can consider the relevance of the finding and the patient to their own situation. Selalunya kalau kat research article tu, ada table number one. Table number one tu ialah uh, characteristic of participant. Uh, apa umur dia berapa, gender, apa occupation apa. Jadi semua tu data tu kita nak show je uh, tak ada analisis pun bukannya analisis, ada analisis statistik pun. Data collection. Ini data collection ni kena diskat dengan uh, detail tentang questions tu ataupun prompts ataupun problem question yang digunakan. Lepas tu ada dilaporkan tentang uh, adakah participant tu digalakkan untuk openly convey their viewpoint ke also report whether repeat interviews were conducted sebab ada juga yang jenis uh, interview quest, uh, research tu dia interview dua kali uh, research participant yang sama jadi perlu dilaporkan uh, dalam research report tu the method of recording participant work should be reported biasanya orang akan buat uh, audio recording uh, tak dinafikan ada juga orang buat visual re video recording tapi uh, kalau audio recording pun dah cukup juga lepas tu ada transcription more accurately reflect the participant views dan contemporaneous researcher note berbanding kalau tak ada rekod langsung hanya berdasarkan uh, catatan nota researcher tu saja uh, tak tak tepat sangatlah lepas tu uh, perlu ada juga field note maksudnya uh, audio recording ada dan uh, catatan nota pun ada juga untuk Dibandingkan uh, dibandingkanlah bila nak dengar balik recording tu untuk uh, di type transcript tu Duration of the interview of focus group should be reported as the effect the amount of data obtained Jadi average duration Untuk satu interview tu pun perlu dilaporkan lah Selalunya orang akan sebut 30 hingga 60 minit ataupun 45 minit hingga 60 minit Jadi benda tu yang kena dilaporkan lah Lepas tu seterusnya Analysis and findings domain yang terakhir tu Data analysis specifying the use of multiple coders jadi coders ni ialah uh, researcher yang baca transcript tu lepas tu keluarkan isi penting, isi penting tu ialah codenya, lah. uh, kalau seorang je maknanya single coders, tapi kalau lebih daripada seorang, multiple coders multiple coders tu lebih bagus lah sebab dia akan uh, reduce bias sebab bias ni kalau seorang-seorang je buat, pendapat dia je lah yang mengatakan uh, isi penting tu kita boleh kategorikan sebagai code tu. Tapi kalau ada lebih daripada seorang, orang lain pun buat independently juga. Lepas tu compare lah. Compare dan based on consensus, decide nak, nak jadikan uh, code apa untuk isi penting tu. Lepas tu seterusnya, ada tak researcher triangulation? Kalau ada lagi bagus lah. Triangulation tu maksudnya menggunakan more than one method of uh, data resource ataupun data collection. Contohnya, apa memula, we make it uh, as a focus group discussion focus discussion lepas tu dah habis semua uh, analisis data kita follow up juga dengan in-depth interview untuk dapatkan lagi uh, detail apa yang uh, dimaksudkan oleh participant tu dalam focus group tu jadi bila ada triangulation ni uh, lebih baguslah berbanding kalau hanya ada satu method of data collection the credibility of the findings can be assessed if the process of coding selecting significant section from participant statement and the derivation and induction of themes uh, made explicit. Lepas tu uh, software apa yang digunakan mention juga lah dalam uh, research uh, research report tu. Jadi biasanya software yang digunakan orang akan mention tentang NVivo ataupun Atlas tapi boleh juga gunakan Microsoft Word dan Excel juga. Okey inilah detail uh, checklistnya checklist so, ya. Untuk checklist tu dia ada domain 1, domain 2 dan domain 3 domain 1 tu tentang research team personal characteristic of the interviewer ataupun facilitator which author conducted the interview or focus group uh, jadi kalau tengok jenis artikel tu kan ada banyak author, first author co-author semua tu jadi bukan semestinya semua author tu yang conduct uh, interview jadi dalam jenis uh, artikel tu selalu kita baca dekat method section tu dia buat akronim je kalau nama dia Muhammad Ali kan dia buat MA je lah jadi uh, interview conducted by MA uh, tertentu macam tu lah Lepas tu credentials, what were the researcher's credentials uh, Jadi nak, nak tengok kelayakan researcher tu sendiri Adakah dia ada PHD atau master Jadi kita tahu uh, berdasarkan kelayakan ni ialah Skill dia dalam uh, qualitative research tu Lepas tu occupation, what was the occupation Ada uh, the type of study Signifikan ialah kita nak tengok Occupation dia tu sama tak dengan orang yang di interview, orang yang di ramah tu Jadi nak tengoklah potensi bias yang ada Gender, was the research male or female? Jadi berkaitan dengan kalau research tu ada berkaitan perempuan ke, sepupuah sahaja ke, lagi sahaja ke. Experience and training, what experience or training did the researcher have? Ha, jadi kalau ada apa-apa training je, boleh mention lah dalam uh, research report tu, yang uh, researcher ni dah pergi training untuk research. Relationship established, was a relationship established prior to study commencement? Ha, maksudnya itulah ada hubungan tak antara participant dengan interviewer contoh tadi macam klinik, clinician dengan patient relationship tu participant knowledge of the interviewer what did the participant know about the researcher personal reason for doing the research uh, kena mention juga uh, interviewer characteristic what can say worry about the interviewer bias assumption reason and interest in the research topic study design pula ini yang disebut tentang approaches tu tapi keyword yang digunakan ialah methodological orientation what methodological orientation was stated to underpin the study contohnya ground load theory ke discourse analysis, ethnography, phenomenology, content analysis jadi kita akan pilih phenomenology lah participant selection, sampling how were participants selected uh, biasanya purposive sampling walaupun boleh juga guna convenience positive ke snowball tapi biasanya yang digunakan ialah purposive sampling lah Method of approach, how a participant approach uh, Interview tu secara face-to-face -face ke, telefon ke, email ke Sample size, lepas tu non-participants How many people refuse to participate or drop out uh, Reasons Jadi uh, ada participant yang boleh masuk, tapi tak nak masuk dah, itu pun perlu dicatat lah. Lepas tu setting of data collection, where was the data collected dia ada beza lah dekat rumah, dekat klinik, dekat workplace tu environment berbeza tu nanti uh, jawapan dia pun berbeza lah mungkin ada yang uh, boleh Dekat rumah tu dia selesa, jadi banyak sikit dia cakap kalau ke klinik tu rasa tak selesa presence of non-participant was anyone as present beside the participant and researcher okay, contohnya participant tu mungkin uh, apa parents researcher tu pula bertanya tentang apa pendapat uh, parent tu tentang uh, screen time, masa screen anak-anak kan. Anak-anak tu tengok screen berapa lama, sehari, berkaitan tu lah. Tapi bila ada anak-anak juga kat situ. Mungkin interview tu dia buat di rumah uh, participant. Lepas tu anak-anak pun ada. Jadi participant tu macam uh, jawapan dia tu tak tak secara uh, open sangat lah. Mungkin ada terbatas tak nak bagi anak dengar ke description of sample what are the important characteristic of the sample the data date of data collection interview guide jadi interview guide ni ialah interview question lah ada juga term interview guide interview topic interview, uh, interview protocol okey jadi uh, soalan ni macam mana ada prompts ke tak guides provided by authors ke was it pilot tested ke repeat interview were repeat interview carry out if yes how many audio visual recording film note duration data seterusnya transcript written yang saya nak tekan tentang transcript written ni lah jadi word transcript written to participant for comment and or correction jadi waktu kita buat uh, research sebelum interview tu kita bagi demographic profile data tu termasuk juga email address email address supaya kita lepas kita dah transcript tu kita nak email kepada participant jadi bila kita buat uh, return to participant tu dalam checklist kita boleh check kita boleh tick lah kita kata memang kita buat document review and finding number of data coders tadi tu description according to tree derivation of team software participant checking ah ha, yang ni pula follow up kepada kalau kita email adakah dia reply balik kalau dia reply ni participant provide feedback on the finding ah lepas tu ah uh, yang lain-lain ni um, okeylah boleh baca sendiri incorporating correct in your research jadi yang pentingnya kena familiar sendirilah kena baca sendiri research detail correct checklist ni, uh, ada description dia dalam artikel tu bila dah familiarize, barulah boleh uh, kita gunakan dan kita familiarize pun tak hafal, jadi kena regularly refer back lah to the correct checklist throughout the research process to ensure transparent reporting baru-barulah -baru effectively integrate the correct checklist into our own research design and planning Okay, untuk buat correct ni, using correct ni boleh devious dan focus group. Lepas tu uh, yang saya nak tekan kat sini ialah tentang interview guide or protocol. Kalau focus group pun focus guide or protocol. Jadi kat sini saya tunjukkan satu lagi contoh uh, qualitative study paper. Saya ambil contoh ini ialah nak tengok uh, interview guide, interview topik jadi contohnya uh, bila dapat je jenis artikel macam ni, saya akan pergi ke kolom kanan ni. Yang ni ialah BMC. BMC selalunya layout dia belah kanan tu ada kolom uh, menu macam ni. Jadi scroll bawah lagi akan jumpa lah uh, supplementary information. Jadi klik supplementary information tu. Jadi dia akan uh, muncul lah ni additional file. Additional file ni yang dia ada interview topic guide. Ditunjuklah soalan apa yang digunakan untuk interview uh, research participant tu. Jadi kita boleh uh, download lagi tengok macam mana cara dia interview. Di introduction ni dia buat overview dululah. Overview tentang uh, discuss, interview session macam mana. Uh, jadi yang ni pun boleh adapt and adopt lah kepada research uh, study kita. Lepas tu uh, question tentang topik tu dekat nombor dua ni. Contohnya, can you tell me more about specific case or cases from your current recent case load and your involvement in supporting the patient and family to manage their medicine at home during the last month of life. Uh, lepas tu ada patient tu, participant tu jawab, lepas tu berdasarkan jawapan tu kita tanya balik soalannya, tak semestinya soalan yang yang seni. Mungkin soalan tu yang berkaitan dengan soalan bawah lagi. Itu yang, yang kena, kena modify accordingly tu waktu uh, interview session. Yang ni pula ialah tadi, kita download, download akan nampak macam ni lah. Ini adalah uh, general artikelnya tu. Lepas tu nak tunjukkan table one. Biasanya memang macam tu lah, table one ni ada karakteristik of the uh, participant kat sini kita tengok participant terdiri daripada nurses 15 orang dan community nurses pula 12 lepas tu consultant 2, pharmacist pun ada 4 dan general practitioners 7 total number of uh, GV participant tu ialah 40 orang uh, jadi ini nak, nak tunjukkan dia report macam mana dia kata ada transcript verbatim lepas tu menggunakan software NVivo jadi software ni atres di tapi yang tu semua software tu alat yang optional je. Berbanding kalau kuantitatif SPSS ataupun Amos ataupun Stata tu ataupun R software. benda tu memang perlu lah. Perlu untuk buat. Kalau tak ada formula tu susah nak buat secara manual. Tapi envivo semua ni dia macam pilihan je. Orang dulu-dulu tak ada pun software ni, dia hanya buat tak data. Lepas tu daripada transcript yang dah ditat guna tak data tu dia akan letak sticky note lah tagging dengan kertas yang berwarna-warni tu mungkin dia ada gun akan gunting juga gunting lepas tu susun susun ikut uh, tagging tu dia okay, nak cakap, nak cakapnya uh, tak perlu software pun tak apa tapi kita ada software kita yang free ialah Microsoft Word kita boleh menggunakan Microsoft Word lah jadi untuk coding tu uh, kita memang menggunakan teknik thematic analysis lah thematic analysis ni sebenarnya penerangannya lebih panjang tapi saya ringkaskan je perangannya boleh jadi lebih daripada sejangga jadi apa makna thematic research itu ialah breaking down and organizing rich data from research by tagging individual observation and quotation with appropriate codes to facilitate the discovery of significant themes jadi ialah kita nak buat tagging code tu kalau gunakan microsoft word pun boleh tagging tu dengan cara buat add comment, add comment kat belah kolom belakangan tu Okey, lepas tu a uh, kualiti data tu iaitu transkrip lah. Akan dibuat coding. Coding akan mendapat codes lah, beberapa codes. Lepas tu repeatedly compare between the codes akan dapat teams. Mungkin kita merge beberapa codes tu di bawah team yang sama. Jadi seterusnya nak uh, recap baliklah, recap balik apa comparison antara kualitatif dengan kuantitatif ni. Jadi pertama sekali kualitatif ni menjawab persoalan why. Jadi soalan why kenapa tu jawapannya lebih panjang, lebih subjektif, lebih besar. Tapi kuantitatif pula menjawab persoalan how many, much, how much question. Jadi jawapannya ringkas, jawapannya objektif, numbers. Lepas tu data type, observation, symbol, word untuk kualitatif. Memang wordy lah siapa yang rasa tak minat Kataan tu aa, mungkin susah sikit nak buat kualitatif ni. Tapi saya sendiri pun dulu mula tak minat kataan-kataan macam ni. Tapi akhirnya ah, suka kualitatif. Kualitatif number, statistical result. Kalau approach kualitatif pula, observe and interpret. Kita observe daripada interview session tu sendiri. Lepas tu masa baca transcript tu pun perlu ada aa, observation yang tinggi. Ya. Lepas tu untuk kualitatif pula approach ni ialah measure and test. Hipotesis dah ada. Kualitatif tu untuk testing the hypothesis je. Lepas tu analisis. Qualitative grouping of common data iaitu coding lah. Coding, lepas tu buat teams. Dan bukan ada statistical analysis. Walaupun ada table 1 tu, characteristic of participant, kita letak kat numbers of participant tu tapi tak ada statistical analysis. Untuk kualitatif ada statistical analysis. Okay, ini adalah reference yang boleh digunakan lah untuk baca lagi tentang thematic analysis. Jadi yang ni dia menggunakan uh, Menggunakan reference yang lebih lama iaitu Brown and Clark. Brown and Clark tu antara authors yang biasa digunakan bila kita nak nak quote temat analysis. Tapi yang ni pula ialah ni Dia dia juga uh, include uh, working example contoh data yang ada. Jadi boleh baca sendiri lah. Ini saya screenshot sikit daripada uh, artikel tu. To so, dia quote uh, orang lain punya iaitu Brown and Clark. Brown and Clark ni yang, ialah yang famous digunakan bila nak, nak report tentang uh, thematic analysis 2006, jadi masih lagi digunakan sampai sekarang ni, ada 6 ada steps step pertama tu, familiar with the data, maknanya baca banyak kali transkrip tu, bila dah familiar tu barulah kita boleh keluar kat isi penting tu isi penting dan buat codes codes yang bersesuaian dengan uh, data tu lepas tu, daripada codes tu pula kita baca lagi banyak kali juga untuk search for things, uh, mungkin nak merge code tu, jadikan themes Dan ada themes tu pula, kita review balik teams tu mungkin teams tu ada yang berulang ke boleh boleh uh, merge lagi ke lepas tu define teams lah define teams yang final yang memang dah sesuai berbeza antara satu sama lain tu lepas tu write out lah research report jadi ni ada uh, reference lain pula dia detail out lagi apa maksud familiarizing yourself with the data tu uh, jadi nanti yang ni pun saya akan bagilah saya, saya rasa saya letak dalam ah uh, website saya juga ada website saya tu ada files sebelum ni saya dah sharekan dekat sendiri review tu okey depan ni pun saya akan sharekan lagi dalam WhatsApp group WhatsApp group uh, yang saya dah buat webinar Dr Syahril tu saya akan sharekan lagi link untuk dapatkan slide yang saya dah present hari ni seterusnya untuk self study lagi ada banyaklah website library dekat dalam negara ataupun luar negara yang provide uh, info knowledge tentang qualitative ni sebab qualitative research ni memang dah establish antara website yang boleh saya rencanakan ialah eh, yang ni lah ah uh, with college ni sebab dia menggunakan Microsoft Office Microsoft Word untuk coding uh, qualitative research data tu dia tak gunakan NVivo ke atlasti kan ya. lepas tu uh, yang ni dia dia embed juga dia masukkan juga YouTube tutorial dia uh, ringkas je mungkin 5 minit macam tu je sini masa saya dah gunakan uh, YouTube tutorial ni dan saya buat untuk saya punya PhD juga kalau saya screenshot ni saya tunjukkan tentang uh, YouTube ni saya pun komen comment dekat YouTube dia, comment untuk improve lagi sebab YouTube ni dia menggunakan uh, teknik macros, using macros in Microsoft Word jadi siapa yang tak familiar, macros ni dia ada dalam uh, option dalam Microsoft Word tu <silence> kalau by default tak ada macros tu, tapi kita kena enable macros dia ada enable macros tu, kita masukkan coding <silence> jadi coding ni boleh dapat daripada YouTube link ni lah <tuh> Maksudnya coding tu dia auto extract comment daripada Microsoft Word tu masukkan dalam table <tuh> Jadi uh, kalau tak guna coding ni pun boleh juga kita copy and paste lah Comment tu semua letak dalam table Jadi comment saya ni uh, 6 tahun yang lepas 6 tahun yang lepas saya nak improve ada coding ni lah <tuh> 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 Okay conclusionnya uh, Creative research juga ada peranan yang penting untuk enhance transparency and quality in reporting. Juga uh, correct lah uh, related to correct. CO CO RIG. tu quality research ni pun sebagai supplement, supplement yang membantu kepada quantitative research. Apa quantitative research tak boleh buat? Contohnya open in the question tu jadi quality research lah ambil peranan tu. Satu, incorporating correct research project can improve the quality and trustworthiness of quality research. Boleh so cikgu provide a comprehensive framework for transparency in qualitative research. Jadi main reference yang saya gunakan adalah correct dan additional research tu ada banyak lagi cuma yang ni letak sikit je. So, uh, itu je setakat ni. Stop share tu. <coughs> boleh buka kepada quick question siapa nak tanya. Letak dalam chat box boleh. Nak buka mic boleh. <coughs> Cuma ada partisipan depan saya dekat ni. Kalau <tulah> nak tanya boleh. Terus dari tanya. Assalamualaikum doktor. Ah, oh, Waalaikumsalam doktor. Ah, yeah. Saya Wani daripada New Zealand, University of Otago. Ah. Terima kasih oh. saya dapat dapat join lah. Okey, saya nak tanya doktor. Okey, kalau untuk yang correct checklist ni kan dia ada mengatakan tentang participants tu uh, yang dicadangkan adalah 4 hingga 12 Tapi okay. let's say lah Kita dah invite Kita dah jemput Participants yang join Kita punya program Intervention kan Parents-parents Yang ada anak autism So Disebabkan um, Unforeseen punya result Dia tak dapat datang kan So tinggal tiga Jadi macam mana kita nak okay. report tu Nak be hmm. transparent tu Macam mana ha? uh, Valid ke okay. tak ha. Terima kasih Okay terima kasih Kepada Wan-Wan uh, ni lah Dr. Wan ni ke Saya tak pasti <laughs> Uh, Alhamdulillah dapat join card daripada New Zealand tu Jadi untuk yang kata soalan tu Soalan yang bagus uh, Tiga orang Jadi uh, Solutionnya ialah kita Mencari evidence Yang mengatakan Ada juga focus group discussion ni uh, Dibuat dengan tiga orang Sebelum ni saya pernah jumpa lah Jadi mungkin solutionnya uh, Boleh try cari evidence Yang mengatakan uh, Tiga orang ni sufficient untuk buat Focus group discussion juga Sebab saya rasa saya pernah jumpa dalam tu Hmm dan uh, sebab dikata idealnya 5 hingga 8 uh, dan di subjektif nak kata juga yang tentang subjektif ni uh, untuk interview apa interview in interview tu pun ada ada uh, reference mengatakan 5 hingga 20 ada yang kata 5 hingga 50 uh, jadi apa-apa je -apa research statement kita nak buat statement apa dan research kita asalkan ada evidence ada support uh, kira okeylah jadi uh, solution dia ialah boleh mencari uh, evidence ya. Setakat ni yang saya kalau tak silap memang saya pernah jumpa yang kata tiga tu pun okey. Okey sama-sama. Saya nampak ada soalan lagi dekat chat box tadi tu. Uh, jika buat FGD di dalam lima group dan mereka orang berbeza boleh tak? Okey, uh, soalan yang bagus juga. Uh, bila moderatornya berbeza. Jadi uh, ideally moderator yang sama untuk semua supaya tak ada uh, berbeza sangat kalau dalam kuantitatif uh, dia ada nama dia reliability ah uh, kualitatif dia kita boleh uh, refer kepada macam tu jugaklah jadi nak nak mengurangkan uh, perbezaan antara moderator ni mengurangkan perbezaan approach bagi moderator ni ialah dengan cara tagging tu lah uh, mungkin dapat lima group tu kan group pertama moderator pertama yang conduct dulu tapi moderator kedua ada juga ada juga untuk tengok macam mana dia conduct dan mungkin tagging dan sebelum tu pun ada discussion dulu untuk nak buat macam mana ada pilot testing tu kan ha, jadi approach dia kita pastikan konsisten standardize antara moderator yang berbeza tu jadi mungkin grup pertama, grup kedua, moderator pertama dan tagging dengan moderator kedua. Mungkin grup ketiga tu pula Grup ketiga tu moderator pertama pun ada observe ke atau mungkin grup ke keempat tu moderator kedua nak buat sendiri pun boleh lah. grup ke kelima pun moderator sendiri. moderator yang kedua tu buat sendiri. Uh, tapi recommended memang hanya satu moderator sajalah untuk lima grup. Okay, harap menjawab soalannya. Assalamualaikum doktor. Assalamualaikum. Ah, right. Saya yang bertanya tadi dekat doktor uh, Sebabnya uh, Saya akan uh, Membuat um, Focus group discussion dengan Satu organisasi Tetapi uh, Disebabkan um, Bebanan kerja Organisasi tersebut Dia buat back to back dengan dia punya um, Kerja dia lah kan Jadi dia panggil kita Untuk join bersama-sama pada hari itu juga. Jadi uh, sebagai researcher, sebagai macam saya lah uh, seorang mungkin kita tidak mampu untuk nak nak pecahkan badan kita kepada lima kumpulan lah kan. Ah, oh, okay. ada dalam 22 orang participant. Okay. Jadi kita pecahkan kepada lima grup. Uh, jadi co-author ataupun supervisor ataupun supervisor kedua ketiga ni akan menjadi moderator juga dan kita akan jemput Uh, beberapa lagi researcher yang membantu untuk kita mengerita pada masa yang sama, very oh, tak okay. benda tu hmm. Oh serentak lah ni, korang kena session sebab kita terpaksa um, apa orang kata give and take dan mengambil peluang jugalah dengan apa yang dia beri kepada kita untuk kita collect uh -huh. data kan hmm. uh -huh. Okey, uh, saya rasa berbalik kepada soalan yang sama sebelum ni lah yang mengatakan uh, support yang saya kata jawapan tu. Evidence. Asalkan ada evidence, mungkin boleh try cari lah. Ada tak genetika uh, research study sebelum ni yang membuat macam ni, buat serentak uh, semua focus group tu dan ada moderator yang berbeza. Jadi kalau ada 5 group, ada 5 moderator yang berbeza lah. Uh, jadi saya nampak mungkin sebelum tu dah ada training, ada discussion, ada consensus yang uh, ke detail out macam mana nak bagi sama antara uh, moderator tu mungkin kalau ada tu boleh lah aku rasanya uh, supaya isunya ialah tak nak tak nak ada perbezaan yang jelas lah antara moderator tu perbezaan yang jelas dalam conducting ataupun moderating focus group discussion tu hmm. sebab memang kita nak dapatkan peluang tu juga kan dah ada offer macam tu Uh, saya ada terbaca juga dalam Creswell pun ada, dia ada sebut, tapi dia, dia tak bagi tahu lah tentang pecahan moderator kepada eh moderator yang berbeza untuk focus group uh, yang apa uh, uh, yang kita nak laksanakan pada masa yang sama tu. Tapi dia kata kalau kita buat training training ataupun simulation sebelum tu uh, mungkin uh, untuk uh, macam doktor cakap lah, uh, ha. kita buat simulation. Ha uh, -ha. Uh. Tapi saya tak pasti dia boleh ke tak sebab dia tak sebut kepada moderator yang berbeza tu. Hmm. Hmm. Itulah, saya rasa memang dia kualitatif ni selalunya subjektif lah. Subjektif statement, subjektif uh, guideline tu kan. Jadi konsepnya mungkin itulah untuk jadinya jadikan ni konsisten je. Sebab uh, nampaknya tak ada pilihan lain juga. Memang nak kena buat serentak macam tu. Uh, Bolehlah buat uh, training, lepas tu ada consensus macam mana nak dapatkan standardize tu Lepas tu pilot testing, pilot testing sebelum hari tu uh, Mungkin uh, buat pilot testing ataupun nak lagi mantapnya buat juga macam inter IIR tu inter, -reli inter -reli reliability uh, Sebab saya macam pernah nampak juga qualitative study dia buat juga inter -reli reliability tu Macam uh, quantitative dia maksudnya dia macam ada set of questionnaire tu dia nak jadikan, nak tengok uh, moderator pertama tu sama tak dengan moderator kedua, moderator ketiga, keempat asalkan ada method yang memastikan uh, standardize tu saya rasa okey lah tu hmm. Tapi, uh, okay. Hmm, okay Okay okey hmm, okey, okey makna kata kita kena balik kepada uh, punca kuasa jugalah kan kita terangkan kepada apa yang kita buat sebelum tu untuk standardize dan juga ha. kena cari juga kot dia punya evidence kan. Hmm, betul. Hmm. Okay. doktor, thank you. Okay, no problem. Mungkin okay, uh, last question, ada soalan? Kalau tak ada pun boleh uh, tanya dalam WhatsApp group kan nanti. kata yang punca kuasa. Okay. Oh government survey guna eh? Peluas. Ya? Okey. Okay. Ada lagi soalan untuk kita survey boleh ke kalau guna Google Form? Kita ada survey uh, nak nak clarify dah soalan tu. Ah uh, ni macam interview juga kan? Bila orang jawab je kita nak probing question, saya nak clarify um, apa ke kan maksud kepada survey? Adakah quantitative survey? Ah uh, kalau kuantitatif survey memang boleh lah guna Google Form sebab kalau kualitatif selalu kita tak sebut survey lah ya. kualitatif tu interview uh, interview guide kalau kaedah survey mungkin nak, uh, nak buka mikrofon ke Mizwa Malik nak clarify lagi soalan ni soalan kat checkbox ni untuk kaedah survey boleh ke kalau guna Google Form kalau survey tu refer kepada kuantitatif uh, memang boleh lah guna Google Form sebab memang dah banyak dah orang buat macam tu eh uh, masukkan question qualitative survey oh okey mungkin yang dimasukkan ialah open ended question ya kerana dalam survey tu dia ada ah uh, soalan yang close ended ah uh, jawapan yes no ataupun Likert scale 1 2 3 4 5 lepas tu bawah tu pula ada ah uh, open ended macam ah uh, dia nak lagi comment kan ah uh, subjective comment ni kalau qualitative uh, research tu ah uh, tak tadi kalau guna survey macam tu kalau untuk tesis master ke PHD ke, mungkin uh, tak mencapai lagi uh, taraf master PHD tu Tapi kalau untuk uh, open-ended question ni, nak, nak analisis je untuk kerja, okey lah juga Contohnya so, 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 macam ada customer satisfaction survey kan uh, Mungkin soalan pertama tu tentang how satisfied are you with the condition of your working environment kan Lepas tu satu very dissatisfied, dua dissatisfied, sampai ke lima, lima very satisfied. Lepas tu bawah tu pula mungkin soalan dia, if you dissatisfied with the service, can you explain more? Ha, mungkin tu orang type je kan. Jadi kalau type dia guna Google Form tu, kita tak boleh nak explore banyak. Ha, jadi dia macam tak mencapai lagi lah kalau nak kata itu adalah qualitative research. Jadi qualitative research ni kita nak lagi explore lebih banyak lagi. Mungkin kalau ada uh, data macam tu, kita boleh uh, contact balik orang yang menjawab tu, kita boleh explore lagi lah. Jadi boleh lagi buat uh, in-depth interview, follow-up kepada survey tadi tu. Hmm. Jadi kalau untuk creative survey uh, sahaja, tak cukup lah untuk master atau PhD ataupun uh, research nak publish dalam jurnal. Jadi dia kena... Uh, follow up lagi dengan in-depth interview ataupun nak fokus ke discussion pun boleh juga. Okay, harap menjawab soalan. Ada lagi soalan? Okay, Dr. Ashikin ada soalan silakan. err uh, Dr Syarif saya uh, saya cakap je lah ya senang sikit. Ha uh, ya, yes, yes yes. Um uh, kalau kita buat um, apa ni uh, flow um, kita start dengan questionnaire uh, quanti and then uh, from there kita buat qualitative study based on the answer uh, quantification answer tu kan. Uh, usually that's the normal lah. Boleh tak kita buat reverse? Maksudnya kita start dengan quali dulu and then followed by quantification uh, questionnaire type of study. Hmm. Okay, soalan yang bagus. Uh, jadi ini ialah kategori mixed method. Mixed method memang boleh. Sama ada buat kuantitatif dulu baru kuali ataupun kualitatif dulu baru kuanti. Jadi kalau uh, kualitatif, kualitatif dulu baru kuantitatif, maksudnya kita nak dapatkan uh, tema daripada uh, interview tu. Daripada tema tu kita boleh develop questionnaire lah. Uh, sebab sebelum ni kalau nak develop questionnaire tu tak, tanpa menggunakan kualitatif study ialah kita dapatkan daripada literature review dia review uh, apa previous jenis artikel tu uh, daripada dia review dah kita buat uh, item untuk questionnaire tu tapi lebih bagus lah kalau menggunakan kualitatif kualitatif dulu pada tema itu kita buat untuk questionnaire tapi memang satu projek yang besar lah ni mixed method ni satu projek PhD lah uh, jadi sebab tak, ramai juga lah yang buat macam tu kalau kebanyakan orang nak buat questionnaire ni dia menggunakan literature review je ataupun uh, previous Uh, study. Mungkin previous study dah buat dah kualitatif, ambil daripada previous quantitative study je. Uh, Doctor, following that question, maksudnya our target group uh, for for the second stage which is the uh, questionnaire tu, is it the same as the first group tu ataupun different target group ya? Eh? Okay, population dia boleh sama, tak sama pun boleh. Tapi uh, kita kena ingat baliklah kalau kuantitatif ni, dia ada sample size calculationnya. Dan pesakit creation tu uh, adalah cara kira dia untuk mewakili population yang kita nak conclude, conclude-kan tu nanti. Jadi mungkin 100 ke atas lah untuk quantitative. Tapi kalau pilot testing untuk quantitative question itu mungkin 30. 30 ke atas. Berbanding kalau qualitative tadi, mungkin partisipan kita hanya ada 10 hingga 20 je. Mungkin 11 orang, 12, 13 orang je kan. Jadi mungkin kalau 13 orang tu pun nak, merang, nak, nak, nak uh, include-kan juga dalam quantitative tu pun boleh juga. Okay, alhamdulillah clear. Jadi saya rasa tak ada apa lagi soalan eh. Saya anggap semua yang dalam Zoom ni memang ada dalam WhatsApp group lah. Siapa yang tak ada lagi tu mungkin boleh tengok Facebook saya tu ada link WhatsApp group. Jadi seterusnya kalau ada soalan boleh tanya kat WhatsApp group tu saja. Mungkin juga orang yang tengok kat YouTube ni kan. YouTube ni belum ada lagi masuk dalam WhatsApp group tu. Boleh je pergi ke Facebook saya Syahrir Benzaini. Lepas tu tengok ada link dia tu. Link dia boleh tengok WhatsApp group. Okay, rasanya setakat itu sahaja. Terima kasih semua kepada yang join. InsyaAllah akan datang, akan buat lagi. Apa-apa lagi nak, nak, nak nak tahu tentang apa, -apa topik pun bolehlah letak dalam WhatsApp dulu tu. Nak cadangkan tentang apa ke sebab saya dah cover sebelum ni tema teknisis. Tema teknisis pun tak ada video, ada audio recording je kat YouTube tu. Lepas tu dah cover tentang uh, sistematik review, menele. Uh, jadi akan datang kalau ada lagi request topik boleh je dalam WhatsApp dulu. Okay, terima kasih semua dengan uh, itu itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi